handsome Cik Zain ni. Sikat-sikat rambut, pakai baju smart. Nak keluar dating ke? Dengan Maya ke? Dengan Song Hee Kyo? Tak, dia orang sibuk. Sebenarnya saya ada teleconference meeting kejap lagi. Saya akan buat satu pembentangan yang penting. Oh. Pasal AEON makan ke? AEON dropshipping? Ah, tak. Pasal AEON Geekster? Oh, tak. Habis tu? Pasal ilmu. Ilmu? Sebagai seorang yang pakar pasal ilmu, saya akan bercakap tentang kesihatan mental masa pandemik. Nak join? Sama kali. Tak apa. Lain kali je. Cik Zain panggil saya ni kenapa? Oh, ya. Yeah. Macam ni. Sebab saya sebenarnya kali pertama nak meeting online ni. Okey. Dia orang cakap, kalau tak pakai seluar pun tak apa. Eh, kejap. Jangan. Elok pakai, Cik Zain. Manalah tahu. Oh, ya ke? Ah, satu perkara lagi. Lupa nak bagi tahu. Yang saya dah ambil 4 orang pekerja sementara. Masih bila Cik Zain temu dengan diorang? Oh, tak. Tak? Tengok resume, nampak diorang bagus, saya ambil lah. Tumpang tanya boleh? Washroom kat mana ya? Apa dia? Saya tak tahu. Excuse me, cakap kuat sikit boleh tak? Saya tak dengar. Saya tak tahu. Ish, tak tahu cakap je lah tak tahu. Masa je. Maafkan saya, ada apa-apa yang boleh saya bantu? Macam ni kau train staff awak ni? Cakap punyalah perlahan. Jadi saya nak tahu toilet kat mana je. Oh, toilet dekat sebelah sana. Ha, kan senang. Terima kasih ya. Sama-sama. Belum cakap apa-apa lagi dah menangis. Kak Nisa marah saya. Awak ada cakap sesuatu ke? Kak Nisa marah saya. Ha? Kak Nisa marah saya. Saya marah awak? Bila masa saya marah awak? Bila kita pilih buah untuk pelanggan, kan? Make sure apple ni tak lebam. Sebab kalau apple ni kena banyak matahari, dia lagi sedap. Faham tak? Sheila? Ada api! Lunch time. Lunch? Okey. You dah habis susun stok atas rak? Tinggi sangatlah, tak sampai. Bawah ni? Kalau bawah ni pula rendah sangat. Apa kata you pergi buat? Cepat. You buat cepat. Okey. Cepatlah. Buat kerja laju sikit, boleh? Sorry. I budak baru ke dia? Apa? Sudah siap lah? Kalau sudah siap, you pergi susun stok sana pula. Pergilah cepat. Okey. Sorry. Sudah lama kerja pun tak tahu nak buat apa. Ish! Macam mana pula I ni? Kena bully oleh budak baru? Entahlah, tak tahulah sebab bila boleh bertahan dengan dia tu. Ish! Korang kumpul ramai-ramai kat sini kenapa? Apa pasal ni? Alif, you tahu tak Wati part-timer yang you hire tu kan, cengeng. Cengeng? Ya, dia kuat nangis. I cakap sikit, dia nangis. Lepas tu, I suruh cakap kuat sikit, Wati. Dia nangis. Lepas tu, dia cakap, I ni yang pembuli. Tu, si Sheila tu. Saya yang kena train dia. Tapi, dia boleh buat dia je. Tak fokus langsung dengan kerja. Apa yang dia buat? Main phone, tengok artis K-pop. Itu, Yusri budak tu sepatutnya tolong I susun stok. Tapi sekarang dia pula yang cerita aku. Arah I buat kerja. Alif, kenapa you ambil orang macam ni buat kerja? Okey, I hear you guys. Okey. I'm sorry ya. I tak boleh buat apa-apa. Ni semua Cik Zlan yang ambil.
Itulah, kesian pula dekat Alif. Kita tak boleh salahkan dia. Sekarang ni kan susah nak cari pekerja yang baik, yang bagus kan? I rasakan Encik Izlan tu kena rujuk Siti sebelum dia nak ambil mana-mana staf baru. Ha, tengok Sharina ni. Dahlah comel, baik. Kalaulah semua part-timer macam Sharina ni, tenang sikit hidup kita orang semua, tau? Okey, macam ni. Saya ada idea. Abang Aris, tak ada latihan ke untuk saya? Abang Aris, ada api? Lunch? Oh, lunch. Okey. Eh, Abang Kiong. Awak buat apa ni? Janganlah kacau ai. Ai tengah sibuk ni. Tahu tak? Kak Nisa, dah lunch break boleh Wati kau makan? Perasan tak yang staff AEON ni macam pelik sikit? Brother yang susun stok tu datang kerja buat grosir malas tau. Ha. Lepas tu, hari sempatnya ajar aku jadi personal shopper tu, dia pun asyik tengok phone je macam. Tak bertanggungjawab betul. Aku rasa lah kalau full-timer ni kerja ikut cara diorang, memang lingkup lah AEON ni. Tapi kita sebagai part-timer, kita kena tunjuk diorang macam mana kerja dengan cara sebenar. Tuju? Eh, Yusri. You nak susun stok atas rak ke? Mestilah, Bang Kiong. AEON bayar kami untuk buat kerja. Bukan goyang kaki. I mimpi ke? Sheila? Apa awak buat ni? Abang rasa? Ya, Puan. Ada apa saya boleh bantu? Tolong balutkan basikal ni boleh tak? Minta maaflah dia susah sikit. Tak ada masalah, Puan. Puan tunggu sekejap. Saya balutkan basikal ni dulu. Tak apa. Nanti akak datang balik. Apa ni? Siti, you memang genius. Perangai Wati tukar terus. Ya, Yusri tu sekarang pun terlebih rajin sampai saya tak ada chance nak susun stok. Ya ke? Bukan tu je. Sheila pun sekarang dia yang bagi saya tips macam mana nak pilih apple tau. Oh, dahsyat. Siti, pasal Siti macam kena kerja dengan AEON lah. Dia macam ada magic. Lah ke? Sepatutnya rancangan saya tu buatkan dia orang berhenti. Tapi lain pula jadinya.